Siap. Tak boleh elak hari dah ni. Nice. Elak. Hello, hello guys. Dari Perbisa di sini. Eh salah, itu Perbisa. Salah. Ciri bos pending kan ni? Kita ke sini kecil lah bos ni. Apa tu? Oh, hey, manjo. Dia nak ketemu di sini juga. Gila ni mantap ni match ni. Granger paling OP ni, Granger paling OP. Ya. Saling menarik. Benar ada orang ke? Ha? Gila, oi ditarik gila aku. If I didn't want you, I won't be spending my time with you, girl. I'd probably be with my bitches, my bitches, my bitches, my bitches, yeah. If the rehab didn't work and you wouldn't see me at nights, I'd probably be doing lines with my bitches, my bitches. My bitches, my bitches, yeah. If the love I had for you will fade away, then by the morning after, you'll be just one of my bitches, my bitches, my bitches, my bitches, yeah. It could be that I'm just not too curious to be serious. I'd rather roll with my bitches.
So biarlah kan. Biar. Kau punya lah tu. Di reset kan lagi kau punya apa ni? Mission paper kau cek kita. Kau cek sini. Apa tu? If I didn't want you, I won't be spending my time with you, girl. I'd probably be with my bitches, yeah. If the rehab didn't work, you wouldn't see me at nights. I'd probably be doing lines with my bitches, yeah. If the love I have for you will fade away in about a morning after, you'll be just one of my bitches, yeah. It can be that I'm just not too curious to be serious. I'd rather roll with my bitches. Yeah.
satu ni. Mana bot. Sedikit lagi. Prediction kan. Aku sangka dia keluar je jalan tu, tapi dia nak keluar. Oh, clear dulu. Aku rasa Idora di atas tu. Awas tu. Ya, Idora ada di atas. Ada perangko ni. Woi, gila. Ramainya drum gila. Ah, perangko sudah hook ya. Perangko sudah hook. Eh, kena ni. Tidak kena. Tembus apa? Dinding. Wih, kena. Sudah. Pasti sudah dia. Mana kau, Idora? Sini Idora ya. Dapat gila. Tidak dapat aku. Aduh. Mana dia berada? Gila. Jauh, kita harus balik. Ah, tak kena juga. Yuk, dia ada. Tahan tak jadi dia mungkin.
Sige. Tawa-tawa ada. Mau ke situ? Boleh bah. Oh ya, ada mini gila. Nah ini ada orangnya. Gila, penghuk terbaik lagi. Hook lagi. Aku tembak, aku tembak, aku tembak. Gila, gila. Boleh kami nyikan ni? Boleh. Eh, tak. Tak boleh duduk. Boleh. Gila. Bentar, bentar, bentar.